acara 10 ini. Jadi keadaan cuaca di garisan permulaan ini agak panas, di mana jam di tangan saya ketika ini adalah tepat jam 2.15 petang. Jadi ini menandakan bahwa kehangatan bahang matahari ini memang amat terasa. Jadi di atas faktor-faktor stamina yang mencukupi dengan persediaan yang begitu rapi daripada kayu pangkayu ini menjelangnya regata Benak Batang Lupar, sememangnya cukup bermotivasi untuk. Jadi acara ini baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yang mana menandakan berbulannya pejuang dalam merebut gelaran siapakah yang akan bergelar juara bagi kategori 10 pengkayuh lelaki akhir ini. Jadi di dalam zon larangan 150 meter ini ternyata kelibat perahu Waris Kris Serbang mulai mengorak langkah berada sekali ketika ini, manakala di kedudukan yang kedua pula adalah Waris Kris Serbang yang menggunakan pet nomor 57. Di kedudukan yang ketiga pula Lanun Dina Racut yang menggunakan pet nomor 2. Dan di kedudukan yang keempat pula Putra Toda. Di hadapan saya membuat ulasan ketika ini Legasi Baha. Jadi memangnya Legasi Baha ini seakan-akan berkedudukan di kedudukan yang ke-6. Manakala di kedudukan yang ke-7 pula Lanun Dina Racut yang menggunakan plat nomor 1 lorongnya. Di kedudukan yang ke-8 tim Pak Ajis yang menggunakan pen 42, dan di kedudukan yang ke-9 berkemungkinan perahu yang menggunakan pen nomor Legasi Baha. Jadi melepasi 400 meter dari garisan permulaan ini, masih lagi perahu yang menggunakan pen nomor 57 Waris Kris Terbang ini di bawah pengurusan Azura binti Sidi ini begitu konsisten berada yang pertama ketika ini. Manakala pada sebentar tadi Waris Kris Terbang berada di kedudukan yang kedua menggunakan plat nomor 48, berjaya dipintas oleh perahu Lanun Dina Racut yang menggunakan plat nomor 2. Jadi manakala di kedudukan yang keempat Putra Toda sekarang ini mulai mengorak langkah, seakan-akan berjaya mengimbangi kedudukan perahu yang menggunakan plat nomor 58 Waris Kris Terbang ini. Jadi sememangnya seperti yang kita sedia maklum, permukaan air di laluan perlombaan pada setiap acara di Regata Batang Lupar ini, apabila air di penghujung surutnya, disinilah para pengkayuh-pengkayuh di dalam ataupun di kesemua perahu yang sedang bertanding ini harus bijak, harus peka dengan keadaan di manakah tempat yang paling cetek yang terpaksa mereka lalui. Jadi berkemungkinan di atas faktor pengalaman yang begitu mendalam mengharungi laluan perlombaan sejauh 2,4 km ini, ternyata Waris Kris Terbang masih lagi gah berada di hadapan. Manakala Lanun Dina Racut yang menggunakan plat nomor 2 konsisten di kedudukan yang ketiga, tetapi melihat akan situasi mereka agak ketinggalan sedikit, Putra Toda mulai mengubah corak kayuhan mereka, seakan-akan mahu memintas Lanun Dina Racut, bila mana pada sebentar tadi mereka berjaya memintas Waris Kris Terbang yang menggunakan plat nomor 58. Jadi alhamdulillah melepasi 900 ke 1 km jarak perlombaan ini, ternyata masih lagi konsisten Waris Kris Terbang sedang melakukan pengkayuhan bertenaga mereka, karena melihat di sebelah kanan mereka adalah Lanun Dina Racut, yang mana seperti yang kita ketahui pasukan ini mempunyai kuasa untuk memecut pada saat-saat akhir begini, yang begitu sinonim dengan nama perahu mereka Lanun Dina Racut. Jadi kini Lanun Dina Racut berkedudukan di tempat yang kedua, dan di kedudukan yang ketiga masih lagi konsisten Putra Toda yang belum menampakkan lagi mengubah corak pengkayuhan, karena seperti yang kita sedia maklum, taktikal Putra Toda ini sekiranya
menghampiri 800 meter dari garisan penamat, maka disitulah akan bermulanya langkah mereka untuk mempercepatkan corak kayahan, karena pada masa kini mereka masih lagi di dalam zon penjimatan tenaga. Jadi untuk perincian bagi kelancakan acara 10 yang paling bongsu ini, kita bersama dengan rakan tugas kita, Saudara Yus. Silakan. Terima kasih rakan ulasan yang telah memberikan ulasan dari adat pelepasan hinggalah ke saat ini, di mana mereka tinggal jarak lebih kurang 1 km untuk mereka menamatkan acara ini. Kalau kita perhatikan, masih lagi mengekalkan momentum kayuhan mereka, lagi meletakkan diri mereka berada di tangga yang pertama. Inilah waris keris terbang yang masih lagi berada di kedudukan yang pertama. Diikuti rapat oleh di belakangnya Lanun Dinaracut yang menggunakan plat nombor 2. Dua buah perahu ini akan tiba di selekoh yang terakhir, di mana selekoh inilah yang seringkali menjadi tumpuan ataupun menukar episod baru bagi perlumbaan-perlumbaan, setiap perlumbaan ataupun acara-acara yang dipertandingkan di Regata Benak Batang Lupar ini. Kalau kita perhatikan, sasaran bagi Lanun Dinaracut yang mengambil betul-betul di hujung sekali, adakah mereka akan lolos ataupun dapat memintas perahu yang berada di hadapan waris keris terbang. Sama-sama kita nantikan kemunculan dua buah perahu ini yang akan muncul tidak lama lagi di tebingan ataupun di tanjung yang terakhir ini. Pastinya anda yang berada di Langko yang menyaksikan pertembungan bidal 10 pekayuh lelaki akhir ini sudah pun nampak kelibat mereka. Namun anda di sekitar waterfront Sri Aman akan nampak kelibat dua buah perahu yang lolos untuk yang pertama sekali tiba di tanjung yang terakhir ini. Namun tidak memberikan ruang langsung. Mereka terus ada di hujung tebing, iaitu 57 waris keris terbang, bagi meletakkan ataupun menetapkan kedudukan mereka berada di kedudukan yang pertama. Manakala di belakangnya, di tempat yang kedua, Lanun Dinaracut yang menggunakan plat nombor 2 berada di kedudukan yang kedua. Manakala di tempat yang ketiga, menggunakan plat nombor 5, Putra Todak berada di belakang, cuba untuk melakukan kayuhan yang agak panjang bagi memecut di saat-saat akhir ini. Namun penentuan bagi tempat pertama dan tempat yang kedua hanya tinggal 200 meter saja lagi untuk mereka tiba di adat penamat. Adakah 57 waris keris terbang berjaya mengekalkan kedudukan, ataupun perahu yang menggunakan plat nombor 2 Lanun Dinaracut berjaya memecut untuk meminta perahu yang berada di hadapan. Kalau kita lihat keputusan tidak rasmi bagi acara ini, tidak memberikan ruang langsung. Itulah dia 57 waris keris terbang yang hanya tinggal 100 meter untuk menamatkan acara bidar 10 pekayuh akhir ini. Inilah keputusan tidak rasmi yang dapat kita saksikan, di mana di tempat yang pertama pastinya waris keris terbang yang menggunakan plat nombor 57. Manakala Lanun Dinaracut berada di kedudukan yang kedua. Manakala di tempat yang ketiga pastinya Putra Todak di tempat yang ketiga. Manakala untuk penentuan di tempat yang keempat dan juga tempat yang kelima belum dapat kita pastikan, memandangkan masih lagi momentum kayuhan yang dilakukan oleh dua buah perahu. Namun apa yang pasti 43, yaitu tim Pak Aziz, pastinya berada di kedudukan yang keempat. Itu keputusan tidak resmi bagi acara bidal 10 pekayuh lelaki akhir ini. Dan terima kasih kita ucapkan kepada semua yang masih lagi kekal di tempat masing-masing untuk menyaksikan pertemuan aksi-aksi Regata Benak Batang Lupar 2025. Baiklah, untuk keputusan rasminya saya serahkan kembali kepada rakan kita di Grandstand. Silakan. Terima kasih kita ucapkan kepada rakan kita Yus dan juga Dan yang telah pun memberi ulasan pandangan mata tentang saingan bagi acara kedua terakhir di hari kemuncak ini, iaitu bidar 10 akhir pekayuh ini. Dan secara tidak rasminya, keputusan tidak rasmi yang kita umumkan, di tempat yang keempat tim Pak Aziz yang menggunakan plat 43. Di tempat yang ketiga Putra Todak. Di tempat yang kedua Lanun Dinaracut. Dan di tempat yang pertama waris keris terbang yang menggunakan plat 57.